أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين Alhamdulillah berjumpa lagi kita pada pagi ini dalam sesi kita insya-Allah iaitu sesi tadabbur harian insya-Allah. Hari ini insya-Allah kita akan bersama-sama di muka surat yang ke 199 insya-Allah. Muka surat 199. Kita akan bersama-sama di surah At-Taubah ayat 73 sehingga ayat 79. Alhamdulillah hari ini masih lagi kita bersama-sama mengikuti apa yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sikap yang sepatutnya uh, diambil oleh orang-orang yang beriman dalam ayat ni ialah arahan-arahan uh, Allah Subhanahu Wa Taala kepada nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam apakah yang patut dilakukan apakah yang patut dilaksanakan untuk menghadapi orang-orang munafik dan juga orang-orang kafir musyrik ni jadi Allah Subhanahu Wa Taala akan sebutkan yang pertama itu yang pertama yang keduanya Allah Taala akan sebutkan beberapa lagi sifat-sifat mereka. Maka kita ni macam tak berhenti-henti eh, tak habis-habis lagi menceritakan, mendengar penceritaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, penyataan daripada Allah, gambaran daripada Allah, apakah yang berlaku, apa yang mereka lakukan, apakah sifat-sifat orang-orang munafik ni. Jadi sangat-sangatlah maknanya kita ni sepatutnya faham sepatutnya tahu sepatutnya apa ni memahami apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahuwataala ni. Uh, kita bersyukur kerana Allah Taala masih lagi memberikan kepada kita kekuatan untuk bersama-sama untuk kita mengikuti apakah yang Allah Subhanahuwataala sebutkan kepada kita melalui ayat-ayat di dalam setiap muka surat pada setiap hari ini. Uh, kita terpaksa mengadakan eh kalau kita kata kenapalah banyak sangat sampai setiap hari setiap hari setiap hari kan kita mengadakan sesi kita ni. Kerana pada uh, rasaan kita bahawa uh, kita ada 604 muka surat eh. 604 muka surat 604 muka surat yang perlu kita habiskan dan kita telah menghabiskan banyak masa sebelum daripada ini kita tak kadang-kadang tidak memahami tidak menyentuh tidak melalui muka surat muka surat Al-Quran ni kita baca Alhamdulillah tapi banyak yang kita tak tahu daripada muka surat ini. jadi kalaulah kita buat kalau kita mengadakan setiap minggu satu muka surat ertinya kita ni akan habis berapa berapa tahun tak tahu belaka ni eh. sangat-sangat lama sebab setahun hanya ada uh, 52 minggu jadi 52 kali itu kalau kita mampu buat ni eh, setiap minggu jadi kalau kita buat setiap minggu maka akan ambil masa yang sangat lama untuk dihabiskan takut kita yang uh, meninggalkan dunia dulu dalam keadaan kita tak faham al-Quran jadi itu satu kesedihan dahain jadi oleh kerana itulah maka kita kita buat juga kita paksa diri kita untuk kita buat setiap hari Moga-moga kalau kita buat setiap hari pun ini kan kita tak akan habis melainkan hampir-hampir kita kata hampir 2 tahun. Hampir 2 tahun kan eh. nanti kita tolak hari rayanya, tolak hari ini kan hari kecemasan keadaan yang kita tak boleh ikuti menyebabkan habis 2 tahun terpaksa 2 tahun eh? ataupun lebih 2 tahun eh. Jadi kita takut 2 tahun ni satu masa yang dah lama kan. Sedangkan Allah Subhanahu taala kita dah ada Quran ni sejak daripada dah lama daripada kita muda lagi kan daripada kita kecil-kecil lagi dah belajar Quran Alhamdulillah hari ni kita cubalah insyaAllah muka surat 199 kita cuba habiskan paksa diri kita 30 minit satu hari untuk kita belajar Al-Quran untuk kita faham sedikit-sedikit kan walaupun tak banyak A'udzubillahiminasyaitanirrojim Ya ayyuhan nabi jahidil kufara wal munafiqin warluz alaihim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir sadaqallahul azim ayat 72 yang saya 73 yang saya bacakan tadi kan daripada surah at-taubah jadi ayat ini memberitahu kepada nabi so macam kita nak tengokkan straight dia sebut nabi ya ayyuhan nabi wahai nabi dan termasuklah sebenarnya ialah orang-orang uh, uh, tafsir kata ahli tafsir kata adalah juga untuk orang yang beriman lah iaitu wahai orang-orang yang beriman Nah, ha, gitu kan tetapi kenapa khususkan sebab pada masa itu adalah khusus pada nabi difokuskan kepada nabi pada masa itu ya ayuhan nabi wahai nabi jahidil kufar hendaklah kamu berjihad untuk memerangi kufar orang-orang kafir yang disebutkan oleh ulama sini iaitu orang kafir yang menentang Islam eh, bukan semua orang kafir eh? tapi orang kafir yang menentang Islam maka hendaklah kamu jahid mereka berjihadlah untuk melawan mereka bisaif dalam tafsir jalan lain kata iaitu maknanya menggunakan pedang maknanya menggunakan kekuatan maknanya kalaulah mereka ni menentang agama menentang Islam tu yang pertama yang keduanya wal munafiqin dan juga hendaklah jahidil kufar jahidil munafiqin hendaklah kamu juga menghadapi berjihad untuk melawan orang-orang munafik ini tetapi Berdasarkan kepada sunnah, berdasarkan kepada apa yang dilaksanakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan bila melawan orang-orang munafik bukan menggunakan pedang tapi menggunakan al-lisan wal hujjah. Ha, menggunakan lidah dan juga menggunakan hujjah. Maknanya berdebatlah kan, memberitahu kepada mereka dan sebagainya. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pernah membunuh ataupun mengapa-ngapakan dari segi fizikal terhadap orang-orang munafik. Jadi itu panduan daripada Nabi SAW. Dan kemudian yang, ke, yang kedua, itu yang pertama, jahidil kufar. Kemudian Allah SWT kata pula, وَغَلُّزْ alaihim. Tidaklah kamu bersikap, bukan maknanya kasar, tapi bersikap tegas kepada orang-orang mereka ni. Jangan maknanya jangan beri muka, kalau kata dalam bahasa Melayu kan. Jangan وَغَلُّزْ alaihim. Jangan beri muka kepada mereka. Kerana banyak kali dah beri peluang kepada mereka. Sebagai contohnya, orang-orang di Mekah ni, orang-orang kafir di Mekah yang menentang Nabi ni, Allah Ta'ala dah beri peluang kepada Nabi Muhammad SAW ceritakan kepada mereka selama 13 tahun. Tapi apakah mereka terima Islam tu? Mereka tak terima. Tiba-tiba mereka nak serang pula orang-orang Islam yang berada di Madinah. Tak puas hati. Tak puas hati. Selagi mana hidup mereka tak nak bagi peluang. Ha, jadi, apakah tak layak bagi orang-orang Islam ni untuk jahit? Apakah Nabi tak layak untuk jahit mereka ni? Tapi orang munafik pula, mereka ni macam-macam mengadakan perkara-perkara uh, yang syubahat terhadap Islam mengadakan perkara yang dia di belakang tapi di depan-depan mereka tak nak jadi sebab itulah Allah SWT perintahkan kepada Nabi supaya bila orang munafik ni tak boleh guna pedang tak boleh guna senjata tak boleh guna kekerasan dengan kekerasan maksudnya kekerasan dengan fizikal tapi boleh bersikap tapi sikap dengan mereka tu kena ada warluz alaihim jadi tak mana tak boleh lah berlembuk dengan mereka dan tidak ber, dan sebagainya kan wa ma'wahum jahannam Allah Ta'ala kata tempat duduk mereka tu adalah jahanam. Maknanya dah clear lah. Macam tu kan. Kalau orang-orang munafik dengar mana kan Nabi SAW baca ayat ni dan sebagainya setiap hari. Mereka ada semayang di belakang tu. Yang peliknya kan. Dah dengar ayat-ayat ni kan. Tapi mereka tetap juga keras. Keras hati mereka kan. Allah Ta'ala kata Wabi sal Masir dan seburuk-buruk tempat kembali tempat nak pergi yang paling buruk sekali tak lah, itulah jahanam. tapi mereka dah tahu dah bila mati mereka tak boleh lari daripada mati kan maknanya menuju juga ke sana tapi kenapa bersifat macam tu? Allah Subhanahu Wa Taala kata seterusnya ialah minta maaf eh. Ha, terlupa saja nak, nak nak alih ni. Eh. Yahlifuna billahi mereka ini bersumpah ya. Eh. Ha. bersumpah, bersumpah dengan nama Allah sini. Bersumpah dengan nama Yahlifun. Siapa orang-orang munafik ni? Tengok bersumpah lagi. Memang suka sangat mereka ni menggunakan sumpah kan. Asyik-asyik sumpah, asyik-asyik sumpah. Tengok berapa banyak kita bacakan dalam banyak ayat-ayat yang, lah, yang akan datang pun nanti kita akan tengok juga. Allah Ta'ala sebutkan bila mereka ni suka bersumpah suka bersumpah kan? bersumpah makna tak betul lah tapi yang bersumpah mereka kan? tapi kerana mereka takut ha, orang tak percaya kepada mereka menggunakan, sumpah ha, sebab tu dalam ayat lain kata menggunakan sumpah sebagai senjata mereka Yahlifuna billahi maqalu ha, jadi ayat ni kalau ikutnya bersitu kan disitu kan mereka bersumpah dengan Allah maqalu Ma maqalu artinya apa Yaitu mereka tak kata pun iaitu tak mencela Nabi sebab sebelum daripada ni kan orang orang cerita kan orang kata oh dia ni telah berkata kepada uh, apa ni tuan hamba tuan baginda tu baginda nabi dia kata tapi bila nabi panggil mereka mereka kata tak tak kami tak kata pun kami tak kata ah macam tulah begitulah kisah Aisyah ke yang tuduhan tak ada Aisyah kan mereka tetap macam tulah perangai mereka bila ditanya kepada mereka mereka akan bersumpah kata demi Allah demi Allah kami tak kata pun kami tak kata ah itu maknanya dengan bersungguh-sungguh je Allah tak kata ya alifu nabillahi ma qalu mereka tak kata pun tapi Allah Taala kata apa Tengok Allah Taala kata ayat Allah Taala wala qalu kalimatul kufri wa kafaru ba'da islamihim bahkan sebenarnya mereka kata tak kata tak kata tapi sebenarnya mereka ni telah mengatakan kalimah kufur yang lebih dahsyat lagi sebenarnya bukan sekadar mencela bukan sekadar tapi iyalah mencela tu kufur lah kan tapi mereka tu makna kufur mengatakan direct mereka ni kufur di belakang Nabi SAW jadi maknanya Allah nak dedahkan sekarang ni kan mereka bukan cela kamu kan bukan sekadar bersumpah bahkan mereka ni kufur tak Islam pun walakot walakot kolu kalimat al kufri sedangkan mereka ni mengatakan kata-kata kufur pun kafaru dan mereka bahkan mereka ni Allah Ta'ala kata kafir ba'da islamihim setelah daripada islam mereka iaitu selepas daripada mereka ni dah istihar kata islam kalau ikutnya Maksudnya, maknanya kalau seorang tu pergi mengucap depan Nabi mengucap islam mengucap asyadu an ilaha illallah bermakna mereka ni islam lah mereka, tapi tengok selepas daripada apa jadi mereka kufur balik jadi wakafaru ba'da islamihim elok-elok dah mereka ni islam tiba-tiba mereka ni kafir balik wahammu bima lam yanalu Allah Ta'ala dah lagi tengok wahammu <Sing> dan mereka tu bercadang bima lam yanalu dengan suatu benda yang mereka tak tercapai maksud situ bila baca tu dah faham lah iaitu peristiwa ni ayat ni turun selepas daripada peristiwa yang berlaku di akobah di dalam semasa balik daripada peperangan tabuk bukan akobah akobah di Mekah tu bukan bukan akobah di Mina tu bukan ha, itu perjanjian akobah dan sebagainya itu bukan yang itu tapi ini satu tempat nama dia akobah ...dalam perjalanan balik... ...daripada apa ni... ...Aqabah sini maknanya bukit... ...celah-celah bukit tu... ...jadi mereka ni nak bunuh... ...ada beberapa belas orang... Ha, ...mereka ni telah pergi... ...serbu Nabi pada waktu malam... ...nak serbu nak bunuh Nabi... ...tetapi ada pada masa tu... Ammar bin Yasin... ...jadi Ammar bin Yasin... Ha, ...libas-libas dengan pedang dia... ...mereka ni cabut lari semua... ...mereka takut... Ha, ...jadi pada masa itulah yang kita cerita... ...Nabi pun menceritakan kepada Huzaifah... ...Ibn Liyaman... Wahai Huzaifah, kamu tahu tak siapa-siapakah mereka itu? Dan siapakah orang munafik yang berada di Madinah ni? Nabi kemudian berilah, menitipkan, katakan nama-nama. Nama-nama orang-orang munafik semua tu kepada Huzaifah bin Al-Yaman. Tapi jangan beritahu kepada orang lain. Ha, jadi apa yang Nabi buat ni, ni memberi guidance lah kepada orang-orang Islam selepas hari itu. Iaitu mereka ni, sebagaimana kita sebut semalam, sebelum daripada ni, Sayyidina Umar akan bertanya, akan mengikut, sibuk kan nak tanya lah kan. Tapi Huzaifah tak ada cerita. Tapi dia akan tengok saja semayang tak semayang ha, kita tengok maknanya semayang jenazah tak semayang jenazah tu yang dilihat oleh Selina Umar pada Huzaifah bin Aliaman tapi selepas daripada Huzaifah dah tak ada maka hilanglah nama-nama tu tak tahulah kan pada siapa siapakah dia orang munafik tu kita sampai sekarang kita tak tahulah kan siapa orang munafik tu tapi Allah Ta'ala cerita ni wahammu bimalam yanalu tengok Allah tanda dendahkan mereka ni bercadang bila sebut perkataan ni dah tahu dah kan apa yang mereka buat tu peristiwa itu Jadi sebab itulah kita uh, untuk kita uh, apa ini, faham uh, ayat quran ni cantik-cantik kan ialah dengan kita tahu sirah nabi sallallahu eh. alaihi wasallam. Jadi kalau kita tahu sirah perjalanan nabi apa yang berlaku peristiwa, peristiwa tu kan insya-Allah sangat mudah kan sebagaimana contoh dengan ayat ni wahamu bima lam yanalu dah kita tahulah peristiwa mana iaitu peristiwa semasa mereka ni nak serang nabi semasa dalam perjalanan balik daripada uh, tabuk pada waktu malam wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu dan Allah Taala kata wa ma naqamu illa illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi apa yang mereka ha, ma naqamu sini kita kata apa yang mereka ni tidak menafikan melainkan an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi Allah Taala beri kelebihan kepada Allah kepada kepada, kepada apa ni kepada mereka ha, ma naqamu melainkan dan agnahuhum Allahu wa rasuluhu min fadhi daripada kuniyannya fa'iyatubu tengok sekali lagi Allah Subhanahu taala sebutkan sekali lagi kan? Allah taala dah bagi banyak kepada mereka ni banyak banyak mereka, mereka menafikan mereka menafikan mereka menafikan tapi Allah taala tak kenakan azab pada mereka kan sebab tu Allah taala tawarkan offer lagi kita tengok dalam ayat ni Allah SWT kata kata fa fa'iyatubu kalau mereka ni bertaubat Allah taala kata yakhu khairan lahum itu sebenarnya lebih baik untuk mereka tengok Allah taala kata dah berapa kali dah sebenarnya kan Allah Ta'ala sebutkan jadi ertinya sini start daripada mula kalau kamu ni bertaubat kalau kamu ni bertaubat macam-macam cara ayat yang Allah Ta'ala gunakan kalau kamu bertaubat kamu bertaubat kamu bertaubat kan tapi tengok kan adakah mereka bertaubat sangat sikit daripada mereka ni yang bertaubat eh. majoriti mereka munafik tetap munafik sampai lah mereka ni mati jadi Allah Ta'ala jadikan peristiwa ni apa yang berlaku ni kepada Nabi SAW semasa di Madinah ni kan nak tunjukkan kepada kita lah yang hidup pada hari ni kita juga sebenarnya akan menghadapilah sifat-sifat orang-orang yang ada di kalangan orang yang Islam tapi bersifat macam ni iaitu bersifat walaupun kita tak boleh kata mereka ni munafik dan sebagainya tapi banyak sifat-sifat ni Allah anda dedah, dedah-dedahkan supaya kita ni boleh nampak supaya kita jangan jadi macam tu dan kita kita semua kita minta umat kita umat Islam ni kan jangan jadi macam tu Kemudian Allah Taala kata begitulah kan fa in taubu yakhuir lahum sebenarnya kalau mereka ni bertaubat lebih baik lebih baik lebih baik untuk mereka wa in yatawallau tapi kalau mereka ni berpaling nak juga kepada kufur ya tawallau eh tawallau anil iman berpaling daripada iman nak pergi juga kepada kufur tu yuazzibhumullahu azaban alima fi dunia wal akhirah Allah Taala akan azabkan mereka di dunia dan juga di akhirat Bukanlah azab tu maknanya Allah Taala tak beri harta pada mereka kemungkinan mereka ni banyak harta tapi azab ni macam-macam cara Allah Ta'ala boleh azab eh azabkan manusia ni azabkan manusia ni ni dengan sakit azab manusia ni ni dengan tidak dapat menikmati kebahagiaan macam-macam eh walaupun kaya walaupun banyak harta walaupun banyak pangkat Allah Ta'ala tak akan Allah Ta'ala kata dia dah janji akan Allah Ta'ala azab kalau mereka ni tak, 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 tak nak tak nak dia terima iman tu di dunia di akhirat pasti uh, fi dunia wal akhirah. Uh, Allah tak kata wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir atas dunia ni mereka tak akan ada fil ardi wa ma lahum eh tidak ada atas dunia ni bagi mereka itu min waliyyin daripada wali maknanya penjaga Allah Taala berlepas diri Allah Taala tak nak tak nak menjaga mereka ni wala nasir dan tak akan ada penolong penolong mereka mereka boleh beli belilah kan duit ni kan tapi bila Allah Subhanahu Taala tak tak tolong Ha, min Allah Ta'ala tak apa ni kita Allah ni adalah ni'mal, ni'mal maula wa ni'man nasir Allah Ta'ala bagi kita bagi orang yang beriman adalah sebaik-baik maula dan juga an-nasir jadi kalau Allah Ta'ala tak nak jadi wali kepada mereka tak nak jadi nasir kepada mereka apa nasib mereka mereka nak carilah manusia carilah lepas tu carilah jin carilah syaitan carilah macam-macam kan tak akan tenang mereka tak hidup atas dunia ni ha, di akhirat pasti kan? jadi itulah uh, apa ni Allah Ta'ala janjikan kepada mereka dahsyat ha, Allah Ta'ala ceritakan apa yang akan kena kepada mereka ni ha, dalam ayat yang kita tengok ni kan ha, tapi tengok kan taubat Allah Ta'ala buka pintu taubat buka lagi tapi mereka tetap juga berpaling sekarang kita tengok pula ayat 75 eh insyaAllah ayat 75 ayat 75 ni ni Ha, ada sedikit kita kata kontroversi lah sikit eh ha, dari segi penafsiran dia Ayat ni ialah berkaitan dengan Allah Ta'ala sebutkan tentang satu sifat daripada orang-orang munafik yang seolah-olahnya menggambarkan seorang daripada uh, seorang sahabat ni yang bersifat munafik. Ha, dan bila dibaca ayat ni, terserahlah bahawa dia ni munafik. Iaitu ayat ni ialah yang berkaitan dengan seorang sahabat bernama Sa'labah bin Hatib kebanyakan daripada tafsir termasuklah dalam tafsir jalan lain menceritakan perkara ni kita baca apa yang diceritakan kisah ni masyhur eh iaitu nama dia kisah Sa'labah Sa'labah eh apa Allah Ta'ala kata di sini wa minhum di antara mereka Allah Ta'ala tak sebutkan nama dia ha, tetapi Allah Ta'ala kata sebahagian daripada mereka ada di kalangan mereka Itu maksudnya eh? minhum wa minhum man ahadallaha yang ada di kalangan mereka ni orang yang berjanji dengan Allah la in atana min fadli kalaulah kami beri makna Allah Taala kata kalau kami beri kepada dia daripada kurnian Allah kami beri kurnian Allah kepada dia maknanya dia tu miskin la nasaddaqanna dia kata kami akan bersedekah eh kami akan bersedekah tu makna keluarkan zakat makna infaqkan fisabilillah gitu eh ha, itu janji dia dia kata jadi Allah Taala sebut ni bongkah habis ni eh? di antara mereka ada yang jenis berjanji dengan Allah berjanji apa kalau Allah Ta'ala beri rezeki pada kami kalau kami ni luah rezeki kalau kami ni banyak harta kalau kami lah gini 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 ni kami akan bersedekah kami akan bayar bayar zakat kami akan semua lah buatkan kami akan gunakan harta di jalan Allah SWT. kan umum eh umum tapi setengah ulama kita kata adalah nanti kita akan tengok kan jadi dia kata dia kata la nasaddaqna la tuan la tu maknanya tauqid eh. sesungguhnya kami pasti akan bersedekah gitu kan bersedekah maknanya menginfakkan hartalah lah fisabilillah bayar zakat pastinya. pastinya walanakunanna minas solihin dan aku akan jadi orang soleh akan orang yang baik lah maknanya kan tapi Allah Taala kata falamma atahum min fadli bakhilu bihi tapi apabila Allah Taala ni beri rezeki kepada dia beri daripada kurniaan Allah Subhanahu wa taala bakhilu mereka ni bakhil kan bihi dengan apa yang diberikan tu watawallau bahkan mereka ni berpaling dia ni berpaling ha, mereka ni berpaling wahum mu'ridun dan mereka ini berpaling buat tak hero buat tak buat tak cara buat tak indah kan apa lagi yang dipanggil diajak disuruh dan sebagainya bahkan disebutkan sini kan apa dia iaitu inilah cerita yang dikatakan berkaitan dengan seorang sahabat dia kata bernama so Sa'labah bin Hatib Sa'labah bin Hatib dia diceritakan ha, dalam buku-buku tafsir banyak diceritakan perkara ni iaitu dia adalah dulunya miskin lalu dia pun pergi berjumpa dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dia minta kepada nabi supaya diberikan uh, lalu diberikan kepada dia dengan janji dia kalaulah dia ni gini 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 maka dia akan beri sedekah dia akan gini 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 dia sangat-sangat miskin mulanya lalu diberikan kambing kepada dia lalu kambing tu membiak, membiak membiak akhirnya kambing tu menjadi ramai menjadi banyak menjadi banyak banyak-banyak kambing tu kan sehingga dia pun tak ada masa lah tak ada masa nak sembah yang mula-mula sekali semayang jumaat dia tinggal dia hilang kemudian tu semayang Juma'at pun dia tinggal lepas tu bila dia nak minta bayar zakat dia tak nak bayar zakat ha gitulah cerita dia kan kemudian selepas daripada tu Nabi wafat jadi eh, Nabi tak terima dah wafat Nabi tak terima zakat dia selepas itu dia nak bayar tak nak lah sebab apa awak tak nak bayar zakat tu? Jadi, selepas daripada tu, zaman Sayyidina Umar, Umar pun tak nak terima juga zakat dia. Ha, sebenarnya lah dia mati. Ha, jadi, mati dalam keadaan macam tu lah kan. Ha, jadi, tu dikatakan cerita tu berkaitan dengan Tha'alabah bin Hadid. Cuma ada beberapa tafsir yang menolak eh, penafsiran ini. Ha, Wallahu'alam bisawab. Ha, saya tak boleh nak nilaikan sebab itu adalah meriwayatkan kata-kata. Mana ada nak saya nak ceritakan, ada setengah-setengah daripada Uh, Ahli-ahli tabsi yang menolak peristiwa ini bukan menolak apa yang berlaku tapi menolak seorang yang bernama Sa'ad Sa'labah bin Hatib ni kerana dikatakan bahawa riwayat itu kurang kuat ni. Eh. Wallahu a'lam bisawab tapi kita ambil pengajaran secara umum daripada ayat ni kan iaitu adakah dia berlaku kepada hat seorang yang bernama Sa'labah bin Hatib ke kan? sebab apabila ulama-ulama mencari ha, di dalam senarai sahabat ni nama sahabat ni tak jumpa secara tepatnya siapakah dia Tha'la bin Hatib ni sebab kalaulah perkara ni masyur dikatakan menjadi penafsiran kepada ayat ni nescaya peristiwa ni ataupun hadis ni akan menjadi menjadi kuat menjadi sahih dan menjadi melata semua orang tahu kan tapi bila dicek cek-cek di tengok ni itu wallahu a'lam bishawab saya ceritakan saja dan dalam tafsir-tafsir yang besar ada diceritakan iaitu dia ni bernama Sa'labah bin Hatib tak apa wallahu a'lam bishawab jadi kita baca lagi selepas daripada itu apa yang terjadi Allah Taala pun cerita secara umum eh wa minhum wa minhum falamma Allah Taala kata lepas tu mereka pun lalu apa terjadi hukuman dia fa'aqabahum Nifakon Allah Taala kata maka fa'aqabahum Allah Taala hukum dia eh fa'aqabahum nifaqan maknanya nifaq eh nifaq iaitu nifaq dalam hati dia fi qulubihim nifaq yang sabit makna tetap makna terus menjadi nifaq dia tu selama-lamanya ila yaumi yalqaunahu sehinggalah hari dia berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu hari dia mati bima akhlaful laha ma waaduhu wa bima kanu yakzibun dengan sebab apa dia jadi macam tu dengan sebab dia ni telah menyalahi Allah menyalahi maknanya dia menyalahi janji dia dulu dia janji kalau dia dapat harta dia akan bagi sekarang ni dia dapat harta dia tak nak bagi ha jadi sebab oleh kerana dia tu menyalahi janji dia dengan Allah maka Allah Taala kata sini fa aqabahum nifaqun fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu maka Allah Taala hukum dia dengan nifaq yang berterusan yang tetap ada dalam hati dia tu sehinggalah dia berjumpa dengan Allah Subhanahu Taala jadi ini bagi kita eh pengajaran dia kan ialah satu perkara yang sangat sepatutnya menakutkan kita jadi bila kita berjanji dengan Allah maka tepatilah janji kita dengan Allah eh. jangan cuba untuk kan. sebab apa janji kita dengan Allah adalah satu benda yang besar kan jadi sebab tu dalam apa-apa janji sekali kan sama ada kita ni nak infakkan ke sama ada kita ni nak bersama dengan untuk melaksanakan Islam kita berjanji lah dengan Allah tiba-tiba Allah Taala bantu kita lah kan? Allah Taala beri kelebihan kepada kita Allah Taala kurniakan rezeki kepada kita Allah Taala buat apa-apalah kepada kita kan beri apa tengok-tengok kita tak melaksanakan janji tu jadi kita takut kan Allah Taala buat ni faaqabau nifaqan fi qulubihim ila yaumiyal yalqaunahu Allah Taala takut kecok kita ni kan takut cok kita ni kita tak nampaklah jalan nak baik ni kita nampak jalan yang terus berterusan je dalam keadaan macam tu. Kita takut kita akan mati. Allah Taala sebut sini kan ila yaumiyal qawnahu takut kita ni berjumpa dengan Allah dalam keadaan kita ni itu kan. Apa ni yakzibun mendustai dan juga dalam keadaan nifak. Wal iyazubillah Seterusnya insya-Allah kita baca alam ya'lamu. Allah Taala kata, tidakkah mereka tahu? Alam ya'lamu. Minta maaf eh. Ya. Ha, Terlaju sikit. Alam ya'lamu. Tidakkah mereka itu tahu? Annallaha ya'lamu sirrahum wa najwahum Tidakkah mereka tahu bahawa Allah SWT tahu Apa yang ada dalam hati mereka Sirrah eh, Rahsia mereka Wa Apa-apa yang mereka bisikkan Tadi kita kata kan Mereka ni kalau tanya mereka menafi Tanya mereka nafi Jadi Allah SWT tanya sekarang kan Tanya Tanya ni bukan tanya nak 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 tanya Allah SWT tak tahu Sebagaimana biasa kan Tapi Allah SWT nak beritahu sebenarnya Awak fikir Awak fikir Allah Ta'ala tak tahu ke? Ha, gitu kan maknanya. Adakah mereka fikir bahawa Allah Ta'ala ni tidak tahu? Allah Ta'ala tahu. Sirra dan juga najwa wa anna allamul guyub. Allah Ta'ala ni maha tahu apa saja perkara-perkara yang baik. Seterusnya, ha, ayat yang terakhir pada hari ini ialah Allah SWT sebut tak. Cerita dalam ayat 79 ni. Ayat 79 ini nak cerita perangai orang munafik lagi. Bila Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada orang-orang yang beriman ni supaya mereka ni menginfakkan harta di jalan Allah kan ha, buka peluang suruh mereka beritahu kepada orang mukmin infaklah kharta, fisa bilillah, infak harta fisabilillah infak jadi ramailah orang-orang mukmin ni pun infaklah harta ada orang kaya infak banyak ada orang miskin dia beri sekadar kemampuan dia tapi orang munafik ni macam ni tengok orang munafik bila ada orang Islam yang infak banyak mereka pun startlah ha, makna mereka ni sentiasa cari pasal apakah mereka kata mereka kata allazina yalmizuna al-mutta al-mutawina min al, al, -muttaw, al -muttaw mereka yang yalmizuna ni maknanya ialah yang mengaibkan makna mencela mengutuk semua benda tak kena ni. apa dia di kalangan orang mukmin ni ada yang beri banyak beri banyaklah sedekah mereka infak mereka apa orang orang munafik ni kata orang munafik kata hmm tu riak lah tu bukan apa tu beri tu hmm nak masuk sok kobor lah kita kata sekarang ni kan. tuduh orang mana suka sangat mereka ni kan tuduh orang lain kalau buat baik banyak mereka kata tak ikhlas ada di kalangan sahabat ni pula yang mana beri sekadar sikit ni sikit saja kan perkara ni diceritakan nah, ha, dulu ha, semasa dalam peperangan tabuk ha, dalam peperangan tabuk kan cerita pasal Kak ha, Abi Malik semua tu kan ada seorang sahabat tu kan dia datang terlambat sikit ni eh. ha, jadi Nabi Muhammad SAW oh dia ha, siapakah dia tu sila cari eh jadi itulah dalam hadis Ka'a bin Malik tu dicerita itulah orang yang uh, dimaksudkan dalam hadis dalam ayat Quran ayat 79 ni ha, dia tu dia datang tu jadi orang, orang orang munafik kata dia ni sedekah sikit dia beri infak sikit apa orang munafik tu kata orang munafik kata Allah sikitnya banyak ni banyak ni Allah tak Allah tak Allah tak nak sikit-sikit ni kan Allah tak Allah tak Allah tak mahu sikit ni Allah apalah sikit sangat dah tengok sikit masalah pula bila banyak dia kata riak ni lah sifat orang munafik kerja dia ialah duduk tengok orang buat lepas tu tuduh orang lepas tu masyurkan orang lepas tu tuduh orang ni tuduh orang ni hati jahat kan ha, jadi maknanya ini Allah Ta'ala ajar kan jangan kita jadi macam ni kenapa kita tuduh orang hati orang kita mana tahu kan, kan? kita serahkan kepada Allah SWT husnuzan lebih baik jadi kita baca sini Allah semata tak sebut allazina yalmizuna orang yang sentiasa mengaibkan orang-orang al-mutawain al-mutawain orang-orang yang menderma secara sukarela kan minal mu'minin mereka ni mukmin fis sadaqat dalam hadiah-hadiah sedekah-sedekah dalam infak-infak mereka wallazina la yajiduna illa juhdahum yang mana orang yang beri sedekah tu orang yang apa ni yang memang itulah sekadar kemampuan mereka ha, itu Allah kata la yajiduna illa juhdahum itu saja yang ada taqatahum kemampuan mereka. Fayas khoru namin hum. Orang munafik ni yas khoru hum. Dia mem, mem, mem menjatuhkan, yas khoru mempermainkan. Dia menghina orang-orang mukmin yang memang volunteer nak bagi sedekah tu. Kemudian Allah Taala kata, sahih Allahu minhum. Mereka ni memainkan orang mukmin. Mereka ni mengatakan gini-gini kepada orang mukmin kan. Jadi Allah Taala kata sahih Allahu minhum. Allah akan menghina mereka, Allah Taala akan mempermainkan nanti mereka walahum azabun alim dan bagi mereka itu azab yang sangat pedih. Jadi alhamdulillah kan kita tamat ayat ni kita tahu sekarang ni Allah Taala dedahkan dedahkan kan perangai-perangai orang-orang munafik ni kan buat gini tak kena buat gini tak kena semua orang, -orang buat tu semua tak kena yang dia berkenan dia yang dia buat saja. Jadi kita tengok, ini perangai yang kita Uh, harapnya kan kita semua tak ada di kita kan apa yang dibuat oleh orang mukmin orang mukmin nak bersedekah orang nak murah macam ni kan kita sepatutnya ialah mendoakan kebaikan kan kita sepatutnya cemburu kalau orang tu nak bersedekah banyak uh, nak infak banyak kan nak cemburu dalam reti kata ialah apa kalau boleh aku pun nak macam tu dan kalau apabila orang tu menderita sikit kan kita doakan untuk mereka juga kan kita gembira kan tak masyaallah kan orang beriman walaupun adalah tu sebab kan, kenapa mereka buat sikit makna husnul zon, kita katakan dengan orang-orang yang beriman jadi itu Allah Taala ajar kita secara tidak langsungnya melalui ayat 79 insyaallah akan datang kita jumpa lagi di muka surat 200 insyaallah 200 ya 200 di salam sesi akan datang wallahu alam bisawab aku laqul qauli hadza Li wa liwa lakum InsyaAllah kita sudahi dengan sama-sama kita membaca surah al Asri. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Asri innal insana lafi khus illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.